dan kepada orang baru terutama sekali apa itu BRC. BRC ni apabila seseorang itu menjadi ahli kepada New Image International dengan hanya bayaran RM60 untuk menjadi ahli, dan apa yang mereka dapat selain daripada kit ataupun bag dan buku-buku. Dan ini yang paling mustahak yang kita dapat, iaitu BRC, iaitu Business Resource Center, ataupun dalam bahasa Malaysia ini kita boleh sebut sebagai pusat sumber niaga. Jadi malam ini saya nak berkongsi bukan secara detail keseluruhan berkenaan dengan BRC, tetapi keunikan seperti mana yang disebut oleh Lidi tadi, keunikan dan apakah kandungan di dalam BRC tersebut. Dan bagi kita sebagai ahli New Image International, BRC ini kita perlu masuk, sebenarnya kita perlu log in setiap hari. Ya, kita perlu log in setiap hari. Dan saya seru semua leader-leader yang ada pada malam ini juga, sekiranya kita dapat ahli baru, tolonglah ajar mereka oleh ahli baru ini bagaimana untuk masuk ke dalam BRC. Kerana kita mestilah mengajar ataupun lead orang-orang baru ini supaya mereka berdikari, terutama sekali sebab dalam BRC ini banyak banyak benda yang cukup-cukup penting dan berfaedah untuk kita sebagai ahli. Sebab itu dia disebut sebagai pusat sumber niaga. Jadi antaranya yang saya dapat kumpulkan antara di dalam BRC ini ada 9 komponen. 9 komponen penting yang saya boleh sebut. Yang pertama sekali sudah pasti ia mengandungi maklumat peribadi kita di dalam BRC tersebut. Ini sememangnya ada nama penuh, IC, email, nombor akaun, alamat dan sebagainya. Dan tak perlu risau sekiranya kita mempunyai maklumat yang salah pada awalnya, kita boleh masih lagi boleh edit, masih lagi boleh baiki balik di dalam BRC tersebut, ataupun boleh juga communicate ataupun berkomunikasi dengan HQ. Okey, yang kedua, biasanya apabila kita buka saja BRC, perkara pertama yang kita akan lihat ialah business dashboard, iaitu papan pemuka niaga. Dan ini penting. Ya, dashboard ini penting. Dashboard ini ibarat kalau kita kereta, kalau kita memandu kenderaan seperti kereta contoh. Itulah dashboard yang kita duk tengok, minyak lah, speed lah, dia punya apa lagi, temperature lah dan macam-macam. Itulah dashboard. Jadi dashboard ini penting. Seperti mana pentingnya kita memandu kereta, melihat dashboard, kita juga dalam bisnes dengan international. Sebab itu paparan pertama keluar ialah papan muka niaga ataupun business dashboard. Apa yang ada dalam tu? Yang boleh kita lihat dalam tu ialah ke mana halau tuju kita. Ranking apa seterusnya. Itu yang pertama, yang company highlight. Yang kedua, kita boleh tengok kita punya personal volume. Kita boleh tengok kita punya group volume secara sepintas lalu. Dan kita juga boleh tengok network volume. Dan di bawah sekali, di bawah sekali kita boleh tengok berapa kaki manager yang kita sudah bina. Itu penting ya. Dan seterusnya, yang ketiga ialah shop, ataupun di sinilah juga kita boleh buat pesanan stok. Kita nak order stok daripada HQ, di sinilah PRC inilah. Sebab itu mustahak kepada mereka yang baru, ahli baru, belajar buat pesanan ataupun buat order sendiri. Dan di PRC juga dia ada sejarah pesanan, iaitu shop untuk buat pesanan dan juga orders. Orders ni kita boleh tengok sejarah pesanan-pesanan yang ataupun order-order kita yang lepas. Yang keempat, kita ada resources ataupun sumber-sumber niaga. Ini jarang orang explore. Kita perlu explore. Dalam resources ini, dalam sumber-sumber niaga ni kita boleh explore. Dia tak rusak. Dia tak ada masalah pun. Dia tak ada, kita tak boleh nak edit dan sebagainya. Di dalam sumber-sumber niaga ini, terdapat banyak-banyak benda yang kita boleh guna sebagai market tools. Alat-alat untuk kita pergi berkempen. Banyak antaranya yang saya boleh sebut yang paling penting, halal certificate pun boleh dapat di dalam sumber-sumber niaga. Dan video-video, brosur, pamphlet dan sebagainya.
semuanya ada di dalam itu. Dan kita boleh print. Ah, ini kita boleh print ataupun kita boleh save dan boleh edarkan. Ya. Jadi sebab itulah mustahaknya DRC, dan kita cukup bertuahkan company menyediakan platform DRC ini untuk kegunaan semua orang. Seterusnya, authorship. Ini juga satu butang yang popular, yang penting. Authorship ni maksudnya kalau kita sebut dalam bahasa Malaysia senangnya ialah order automatic lah. Auto shipment. Auto shipment. Order automatic. Nah, jadi kita boleh buat beli 6 bulan akan dapat 7 bulan stok. Beli 6 bulan akan dapat 7 bulan stok. Itu disebut sebagai auto ship. Dan saya tak pergi detail berkenaan dengan auto ship ni, macam mana kita nak buat auto ship baru dan sebagainya. Seterusnya ialah sign up ataupun rekrut ahli baru. Di DRC juga sekiranya kita dapat rekrut ahli baru, baik ahli tempatan maupun ahli internasional sekalipun, kita boleh menggunakan DRC untuk rekrut ahli baru. Ya, jadi ini untuk kesenangan kita merekrut ahli baru dan membina rangkaian kita. Kemudian kita boleh lihat kita punya downline rangkaian kita, apa prestasi mereka. Kadang-kadang bila terlalu ramai downline, kita kadang-kadang terlepas pandang, siapa tak order stok lagi contohnya. Kita nak ingatkan downline kita, di situlah kita boleh tengok. Kita boleh lihat sehingga beberapa generasi ke bawah lah. Saya boleh cakap macam itulah. Dia di dalam downline button ini kita boleh lihat orang-orang di bawah kita, belian-belian mereka untuk bulan-bulan tersebut. Kemudian inilah butang yang paling popular sekali setiap bulan. Ini adalah butang yang paling popular yang ditunggu-tunggu oleh semua orang setiap bulan. Bermula daripada 10 hari bulan mulalah klik. 11 hari bulan klik. 10 hari bulan dah start klik dah. 11 klik, 12 klik, 13 klik, akhirnya 15 hari bulan baru keluar dia punya penyata commission. Betul. Kemudian okey, yang ni inilah butang yang tadi butang yang paling popular, dan ini adalah butang yang paling saya rasa orang tak masuk. Jarang orang masuk, iaitu analytics. Analisa mengenai prestasi bisnes kita. Saya rasa ini butang yang jarang-jarang sekali orang masuk untuk lihat. Dan ini penting. Ini penting kerana company sediakan untuk kita satu analisis berkenaan dengan prestasi bisnes kita. Bukan bisnes orang lain, bisnes kita sendiri. Pencapaian kita dan berapa lagi yang perlu kita buat dan sebagainya. So ini digunakan untuk perancangan untuk masa depan kita lah. Okey, itu lebih kurang sedikit maklumat berkenaan dengan DRC. Dan saya seru supaya kita sentiasa, kalau boleh setiap hari kena masuk DRC ni sebenarnya. Saya daripada dulu lagi saya praktik supaya masuk DRC setiap hari. Dan satu lagi sebelum saya terlupa dalam DRC juga, dia ada satu maklumat yang mana pun jarang orang buat, iaitu di dalam DRC kita boleh aktifkan kita punya personal website. Aktifkan personal website. Company bagi free kepada kita personal website untuk kegunaan kita berkomunikasi dengan orang luar. Dan personal website ini sendiri boleh digunakan sebagai satu platform di mana memudahkan kerja kita dari segi order stock dan juga rekrut ahli baru. Mereka di luar sana, orang awam di luar sana masuk ke dalam personal website kita, dia boleh sendiri daftar sebagai ahli dan dia juga boleh order stock di personal website kita. So itu sedikit sebanyak saya punya perkongsian berkenaan dengan DRC.